Assalamualaikum, salam hormat. Bersama saya Skardok. Kereta ni besar. Besar? Besar, nampak besar. Lebar. Lebar 1.7 ton eh? Lebih kurang 1.7. Dia ada cruise control? Ada. Tapi tak pernah pakai. Tapi tak pernah pakai. Voice activation, volume. Betul lah, 1.7 ton. Cuma steering dia memang bukan nak kata responsif. Dia tak tahu, mungkin kereta ni besar sangat kot. Touchscreen? Yes, touchscreen. Kau pakai Bluetooth. Okay, tutup, tutup. Audio sistem dia menarik. Buka lagu Michael Jackson ni. Michael Jackson. Kan. Ada subwoofer lah kat belakang. Dah memang ada ke ataupun kau baru pasang? Ada. Shaker sound system. Okey, kereta ni menggunakan shaker sound system. Dan aku pun dengar dia punya audio sistem pun memang gempak apa semua. Sekarang, apa lagi yang kau ada, boleh tengok dekat sini? Ini tak banyak benda sebenarnya. Ada kamera, backup kamera. Okey, oh maksudnya tekan macam tu je. Navigation tak masuk kad. Tak masuk kad. Kena masuk kad dia. Itu je lah, nothing much about it. I see. Phone, entertainment. Climate pun boleh adjust sini. Suhu adjust kat sini eh? Semua ada kat sini. Kat sini pun boleh, kat sini pun boleh. Boleh dua-dua. So dia boleh adjust menggunakan infotainment apa tu? Screen. Screen ni ataupun menggunakan kat sini eh. Kalau sini cepat sikit lah, senang kan. Tentu tekan. Ini traction control off. Traction control. Alright, so kalau kita lihat dekat sementara jam ni kan, so I can explain a bit pasal infotainment dia. So basically dia menggunakan sistem audio shaker. Ada subwoofer kat belakang. Ada, tengok banyak pun speaker dia ni. Berapa speaker total ni? Berapa belas, tak ingat lah. Belas lah? 9 ke apa? 4, 5, 6. 9. Di, kereta ni tahun bila ni? Tahun 16. 2016 masuk Malaysia semua 16. So memang nampak baru walaupun dah 3 tahun berlalu. Memang kau jaga betul-betul lah ni. Jaga. So basically senang, kan? Kalau siapa yang tak pernah tengok infotainment dalaman dia, so memang macam ni lah. Memang macam ini memang original tak dia macam bikin. Ni lah. Tak ada bikin eh. Okay. Touch screen. Game navigation. Tak, kita tak dapat nak check sebab dia tak pasang kad dia. But you can connect with your phone. Bank account. Apa? Lagu. Bank account ni lagu. Lagu. Ha, ingat kan boleh masuk. Bukan. Kau tekan sini keluar duit. ATM lah. Mana tahu tekan sini keluar duit. So seperti yang semua orang tahu, kalau anda lihat dekat sini ada badge Mustang 1964. So that's the first production of Mustang. So untuk konsol tengah dia, very simple. Korang boleh adjust gear knob dekat sini. It's an automatic gearbox. Berapa dia punya gear speed? 6. Ada 6 gear speed. 6 gear. Ada 6 gear speed, they call it. Okay. Ada 6 gear, ada 6 speed gearbox automatic. Kalau nak control climate ataupun suhu dekat dalam kereta ni, anda boleh pakai yang dekat button-button kat sini, ataupun actually you can use the screen itself, the media information here also. Dan yang paling penting untuk kereta Mustang ni adalah button-button yang sebelah
start stop engine dia. So start stop engine dia dekat konsol tengah ni juga. Ini untuk kecemasan, double signal. Ini untuk off traction. Ini untuk adjust steering feel. Dan ini untuk adjust engine character. Alright. So itu yang terdapat dekat konsol tengah. Ada 3 lubang aircon. Nanti kita akan review lain. Untuk untuk dia punya digit, dia punya speedometer ni menggunakan analog, kecuali yang dekat tengah dia ada multimedia info yang yang digital dekat sini. So kalau kita nak adjust benda tu, kita tekan kat mana? Sini, semua dekat sini. Semua dekat sini. Boleh tengok temperature. Lagi? Tekan je. Tak nampak. Lepas tu kereta ni ada mode track app. Okay. Yang di mana kita boleh, dia ada function line lock, di mana dia lock tayar depan. Ha-ha. Untuk kita buat spinning tayar belakang. Oh. Buat burnout. Tapi kalau aku buat kereta ni tak jadi kan. Tayar mahal. Tayar mahal, tayar eh? Mahal. Siap boleh enci mahal. Kau orang mana? Tukar tayar boleh. Kalau tukar tayar boleh lah. Alright. Jom kita pergi karak. Pakai sport mode. Lain sikit. Jangan dulu. Jam. Okey lah. Korang tekan aku on je. Dan minyak habis kan? Tak apalah. Tak apa, kita eh? Kita enjoy. Kita enjoy, ya? Eh? Alright. Careful for what you wish for. Gila. Alright. So dekat speedometer ni ada dua, sebab ada ada pakai mile ataupun pakai kilometer per hour. But dekat sini dia dia punya apa yang mereka cakap, eh? Meter tu mati kat 260 lah, dia punya speedometer tu. Tapi sayang dari dalam tak boleh dengar bunyi enjin tu. Macam mana, eh? Memang tak boleh, eh? Tak dengar sangat lah. Dia kena kalau nak dengar betul-betul buat straight pipe lah. Buat straight pipe lah. Segala tabung lah mungkin akan dengar. Tak apa, nanti kita buka tingkap, kita try. Sebelum ni pakai sistem exhaust MagnaFlow. Tapi dalam ni dia bunyi droning kuat sangat. Maksudnya bunyi apa, bingit dia. Betul. Kuat sangat, kita tukar Ford Racing by Borla. Dah, sekarang ni dah tukar ke Ford Racing by Borla lah. Memanglah kereta ni, memanglah 5 liter enjin itu racun. Racun itu benar. Accelerator, timer. Dan kalau kita nak pecut 0 ke 100 pun, dia boleh tengok situ juga berapa yang kita achieve time tu. And, boleh buat tak itu? Boleh. Tapi kalau untuk spek luar negara, dia ada mode launch mode. Tapi untuk pasaran Asia, pasaran Malaysia tak ada. So kalau korang nak adjust, korang boleh pilih acceleration timer. So korang nak pakai 0 to 50, 0 to 100, 0 to 100, 0 ke 200, ataupun korang nak buat 200 meter, 400 meter. Built in untuk anda yang suka kelajuan ni. Alright. Brake performance pun ada, eh? Maksudnya berapa kau brake. Yes, berapa feet lah. Berapa kaki. Kaki benti. Gila. Line lock. Line lock untuk apa? Untuk itulah function burnout tadi. Maksudnya kau boleh lock. Lock tayar, tayar depan, depan. Tayar belakang kita pusing. Cancel. Aku tertekan pula. Driver assist, kita ada auto engine off, rear park pilot. Maksudnya dia boleh tolong kita benda tu. Dia park pilot tu untuk kamera dengan sensor lah. Oh, okey, ada kamera lah. Kamera assist. Eh, ada kamera. Dia kamera lah. Okey, pegang aku nak. So, ini untuk kontrol yang bahagian tengah ni lah. Yang tepi sebelah kanan ni untuk kontrol infotainment lah. And then ada paddle shift. Dia punya gravity, dia punya apa yang kita namakan sebagai G-force tu. Sebab untuk kereta 1.7 ton ni, 5 liter ni,
berjaya menolak dan kau boleh terasa benda itu.